Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke kelas RBT tahun 6 bersama dengan Cikgu Farhan. Okay, jom kita belajar. Jadi hari ini a uh, cikgu rujuk pada buku teks awak. Eh? Jadi awak pun di rumah boleh buka buku teks RBT di muka surat 10. Ini dia. Ya, eh? okey. Mari membina projek elektromekanikal. Okey. Kata selepas mempelajari sistem asas elektromekanikal, kita akan mengenal pasti projek elektromekanikal yang hendak dibina. Ingat lagi tak? Apa dia sistem asas elektromekanikal yang kita belajar pada kelas yang lepas? Ada tiga. Yang pertama. Ha, apa dia? Motor. Lagi apa? takal dan tali sawai abaikan tulisan cikgu eh yang kedua motor uh, tambah gear betul dan yang ketiga motor tambah gegancu dan juga apa dia rantai okey kalau kita tengok dekat gambar ini cuba tengok apa uh, situasi dia eh kawan-kawan kita telah pun tahu tentang ketiga-tiga sistem asas elektromekanikal kumpulan kami memilih untuk membuat projek palang keselamatan. Ha, ini pembentangan lah. Eh? perbincangan antara kumpulan. Jadi, uh, kumpulan ini dia kata dia bersetuju untuk milih membuat projek palang keselamatan. Okey. Ha, kita teruskan. Okey, setelah uh, ahli kumpulan telah memilih projek apa yang awak hendak buat? Eh. Awak hendaklah membuat lakaran projek elektromekanikal tersebut, eh. Kita tengok, kamu telah pun mengenal pasti projek yang hendak dibina iaitu palang keselamatan. Jadi sekarang kita perlu membuat lakaran reka bentuk projek yang hendak dibina. Ha, eh. Kita boleh membuat beberapa lakaran mengikut kreativiti sendiri. Okey, jadi ini hanyalah lakaran saja. Terdapat ada lakaran yang pertama, lakaran yang kedua, lakaran yang ketiga. Okay. Setelah kamu awak membuat lakaran projek, jadi uh, awak akan duduk berbincang dalam kumpulan awak untuk memilih salah satu daripada beberapa lakaran yang awak dah buat. Ha, eh. Tengok. Dia kata lakarkan tiga bentuk projek. Ha, kenal pasti dan pilih satu lakaran yang terbaik. Ha, eh. Jadi antara satu, dua, tiga ni, yang mana yang awak akan pilih? Ha, lakaran yang terbaik lah. Okay lakaran pilihan kami berdasarkan projek yang telah dilukis pilih satu lakaran yang terbaik untuk membina projek jadi kumpulan tadi dipilih lakaran yang ketiga lepas dapat lakaran lakaran 3D awak kena buat lakaran 2D pula eh, pandangan hadapan, pandangan atas, pandangan kiri. Ha, eh, itu kita akan yang uh, perkara yang kita akan belajar bila buka sekolah nanti. Eh. Ha, jadi di sini dia akan uh, awak kita kena labelkan eh, apa dia ni. Contohnya yang ini ha, Swiss angkat. Bila kita tekan palang ni akan terangkat. Eh, pondok pengawal. Nah, ini contoh sebagai hiasan. Yang dengan pondok pengawal. Ha, ini perumah gear. Maksudnya dalam sini, kita akan letakkan um, uh, sistem elektromekanikal lah kita kan. Kita akan letakkan motor dan juga gear dalam perumah gear ini untuk, uh, yang digunakan untuk mengangkat palang tadi. Uh, palang ni. Okay, soalan dia, mengapakah kita perlu menyediakan lebih daripada satu lakaran semasa membina projek? Kenapa tak tak buat satu lakaran saja lepas tu terus bersetuju? Ha, kenapa? Okey, jadi ada sebabnya kenapa kita perlu buat lebih daripada satu lakaran. Eh? Antaranya ialah kita perlu tengok sama ada lakaran yang kita buat tu boleh dibina ataupun tidak. Eh? Mungkin uh, lakaran yang awak buat tu agak sukar untuk awak bina eh? dengan uh, alatan yang terhad eh bahan yang terhad eh. yang seterusnya mungkin dari segi kos eh mungkin dari segi kos awak buat uh, contohnya awak nak awak kata uh, cikgu saya nak buat a uh, setelah akarannya lah kami buat ni kami nak letakkan cermin kami nak letakkan bingkai besi uh, jadi banyak kos dia banyak jalan kerja dia banyak jadi uh, itulah antara yang awak boleh pertimbangkan. Eh, tengok kalau tengok kat sini curahan ilmu. Dalam memilih lakaran terbaik, beberapa kriteria reka bentuk projek perlu dipertimbangkan. Yang pertama, projek mestilah menepati tema. Eh, mesra alam, kukuh, mudah dibina sesuai untuk menarik logik dan menjimatkan. Ha, macam cikgu cakap tadi, mestilah yang mudah dibina. Eh, Mudah dibina dan juga menjimatkan tu dari segi kos lah. Eh? Logik. Logik contohnya, jawab kata, Cikgu, kami nak buat ni, uh, dia di terangkat macam ni. Cikgu, dia naik atas, lepas tu dia pusing kiri kanan pula. Jadi, bukan tak boleh buat. Tapi kadang-kadang dari tahap kesediaan kita tu, eh, dari awak sebagai murid tu, mungkin perkara tu jadi macam tak logik. Ha, eh? ha. Menarik. Mestilah cantik, menarik kan mudah dibina, kukuh, mesra alam dan mengikuti tema. Jadi sebab tu kita kena ada lebih daripada satu lakaran. Ha. Eh? Ah. Okay, jadi setelah membuat lakaran, kita dah buat lakaran 3D tadi. Lepas tu kita kenalah membuat lukisan ceraian. Ha, ah, eh? Lukisan ceraian macam ni, lukisan ceraian. Plan. Eh? Kita panggil Plan. Ha, maksud dia kita uh, kita kena setelah daripada lakaran tadi kita kena buat satu lukisan yang mempunyai semua ukuran. Ha, eh? Contohnya tapak dia berapa ukuran dia berapa panjang panjang lebar ha, ini tapak dia. Eh? Kemudian uh, yang kotak perumah tadi berapa ukurannya nak kena buat. Ha, kan? Jadi potongan dia macam mana? Jadi ini pecahan dia yang nombor dua. Kan. Ni pondok pengawal. Pondok pengawal. Berapa ukuran dia nak buat. Eh. Dan awak juga perlu bahagikan bahan. Uh, meng apa ni. Bahan-bahan yang -bahan awak nak guna. Contoh. Okey. Yang bingkai-bingkai ni awak kata awak nak gunakan kayu. Ha, jadi bumbung ni ni. Bumbung pondok pengawal ni menggunakan zinc. Palang menggunakan PVC. Palang. Mana palang ni? Palang kan? Nak menggunakan PVC. Ha, jadi semua tu perlu satu perancangan yang sangat teliti ya eh, melalui lukisan cerayan dan diteruskan dengan lukisan technical yang ada semua ukuran nampak. Jadi sebelum kita membuat projek yang sebenar inilah perancangan kita. Ah, ha, eh. yang pertama, yang pertama apa tadi? Mesti ada apa? Lakaran. Ha, pertama tu, awak, awak kena bincang lah apa benda yang awak nak buat. Contoh, kita pilih palang. Yang kedua, mesti ada lakaran. lakaran ni maksud lukis. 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 Ha, maksud lukis supaya awak nampak apa yang awak nak buat. Perancangan yang awak kumpulan awak nak buat. Okey, setelah membuat lakaran, ha, eh? awak akan buat... Lakaran 2D, pandang hadapan, pandangan sisi macam mana, kedudukan dia macam mana dan pilih lakaran apa yang sesuai dengan tema yang diberikan. Ha, eh. Lepas itu, setelah membuat lakari, lakaran, kita akan membuat cik, padam sikit, eh. ha, lukisan cerai. Eh, akan buat lukisan cerai ni, lukisan cerai. Kita akan buat lukisan ceraian dan juga lukisan teknikal. Lukisan cerayan tu maksud dia lukisan pecahan daripada lakaran awak tadi. Eh? Ha. Dan dari sinilah awak akan tentukan bahan-bahan apa yang awak nak gunakan untuk membuat uh, bumbung dia, untuk membuat tapak dia, untuk membuat palang dia. Okay, jangan bimbang, ini semua kita akan belajar pada buka sekolah nanti. Kita akan teruskan dengan pada buka, uh, waktu PDP secara bersemuka nanti. Ingat nasihat je, Gu. Hashtag kita jaga kita dan insyaAllah.